Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan Soalan Takiuddin tu, walaupun panjang berjela, sebenarnya simple je pun Tapi soalan yang simple itu pun, Azalina tak terjawab-jawab berpusing-pusing Sudahnya dekat hujung-hujung di gas lighting macam biasa perangai badan ni. Hai Azalina, Azalina Dalam Dewan pun kena putar-putar ya. Kita intro dulu La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kesibukan kita terhadap beberapa isu yang berlaku di luar parlimen menyebabkan kita macam sedikit terlepas pandang terhadap persidangan parlimen yang sedang berlangsung pada ketika ini. Dan Alhamdulillah antara berita yang kita dengar ialah URA tidak jadi dibentangkan, ditangguhkan definitely ataupun indefinitely secara asasnya dan kita pun tak tahulah bila ngarkoming rasa-rasanya akan bentangkan URA itu. Tetapi berdasarkan kepada pandangan sahabat-sahabat peguam saya, mereka kata yang Ngakome mungkin takkan berani untuk bentangkan URA itu ataupun kalau dia nak bentangkan URA itu, mungkin dia akan bentangkan pada titik ketika semua orang tengah sibuk dengan isu lain dan tak bersedia. Macam masa ketika mereka membentangkan akta perolehan kerajaan, ketika kita sibuk pasal URA tiba-tiba saja menyusup masuk akta perolehan kerajaan yang telah secara asasnya memberikan kuasa direnego kepada menteri-menteri, Perdana Menteri ataupun menteri-menteri besar. Tapi bukan itu yang ingin saya ceritakan pada hari ini. Yang ingin saya bawakan kepada anda ialah pertikaman lidah yang berlaku pada hujung-hujung sesi persoalan yang telah dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Kota Baru yang juga merupakan Ketua WIP Perikatan Nasional mantan Menteri Undang-Undang Datuk Seri Takyud Hassan terhadap Menteri Undang-Undang pada ketika ini Datuk Seri Azlina Osman Said. Di mana secara asasnya, Takyuddin telah bangkit bertanyakan persoalan berkenaan dengan apakah langkah-langkah yang kerajaan tengah buat dan bakal buat berhubung dengan pemisahan kuasa antara peguam negara dan juga pendakwa raya. Dan benda itu telah dijawab oleh Azarina dengan terperinci lah. Of course lah jawapan ikut teks kan. Tetapi selepas itu, Takyuddin telah bangkit bertanyakan satu soalan tambahan. Setepatnya, tiga soalan tambahan. Ada tonton video ni sampai habis. Ada tengok apakah reaksi Azarina dekat hujung-hujung persoalan ini nanti. Jom penonton. Saya ada dua soalan uh, tambahan. Soalan pertama ni ada dua rangkai. Rangkai yang pertama saya ingin tahu daripada kerajaan, apabila berlaku pemisahan kuasa antara peguam negara dan pendakwa raya kelak, adakah peguam negara akan menjadi anggota pentadbiran? Maksudnya menghadiri mesyuarat kabinet dan juga menghadiri Parlimen sebagai anggota petakwiran dalam Parlimen. Pertama, yang kedua, setelah berlaku pemisahan ini juga, saya nak tahu di mana kedudukan uh, peguam cara negara ataupun solicitor general yang mengendalikan kes-kes sivil -kes bagi pihak kerajaan, adakah dia duduk bawah peguam negara ataupun duduk di bawah pendakwa raya. Soalan yang kedua, Yang Mohd. Uh, Tan Sri. Uh, sejujurnya, saya cukup uh, teruja dengan pendirian dan juga Ketegasan yang Bapak Mak Menteri Menundang kita ini berhubung dengan Integriti uh, Institusi Peguam Negara Dan juga uh, Institusi Kehakiman itu sendiri Saya masih ingat dalam Pada tahun 2021 Yang Bapak Mak Menteri pada masa itu Jadi Timbalan Speaker mengeluarkan satu kenyataan Tubuh RCI Untuk bawa perubahan kepada Pejabat Peguam Negara kata Azalina Pada 23 Julai 2021 setelah menjadi menteri pula pada 20 Februari tahun 2023 sekali lagi Yang Berhormat menteri mengeluarkan kenyataan kerajaan akan tubuh RCI teliti isu integriti kebebasan institusi kehakiman saya ucapkan tahniah cuma saya nak tanya sekarang ni setelah Yang Berhormat menjadi menteri undang-undang dan reformasi institusi hampir 3 tahun soalan saya semudah saya adakah kerajaan ataupun Yang Berhormat sendiri bercadang ataupun mencadangkan kepada kerajaan untuk mewujudkan satu RCI yang menyentuh isu integriti khusus dalam Jabatan Peguam Negara iaitu berkaitan yang pertamanya berkaitan dengan tindakan menyorok addendum yang telah dikeluarkan oleh Yang Dipertua Agung ke-16 kepada mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak sehingga Mahkamah Persekutuan telah mengesahkan bahawa titah addendum wujud sedangkan sebelum daripada itu peguam negara menyembunyikan addendum ini dan yang keduanya satu juga melibatkan peguam negara berikutan uh, bocornya satu minit mesyuarat Suruhanjaya Pelantikan Hakim JAC yang bertarikh 16 Mei 2025 yang dengan jelas dalam minit ini menyatakan bahawa mantan Ketua Hakim Negara beritahu dalam mesyuarat ini. Peguam negara tidak menghormati kebebasan kehakiman apabila peguam negara bertemu dengan Yang Amat Arif Ketua Hakim Negara memohon agar penghakiman bagi suatu kes dibuat memihak pihak tertentu dan juga telah meminta Yang Amat Arif Ketua Hakim Negara pada masa itu memindahkan seorang hakim mahkamah tinggi yang mengendalikan kes tertentu Dengan cara yang tidak selaras Dengan pendapat ketua, uh, Peguam negara okay. Jadi adakah RCI dalam dua kes Yang mencemar integriti Peguam negara ini Telah dibuat atau dicadang Untuk dibuat oleh pihak kerajaan Terima kasih Terima kasih Terima kasih uh, Yang membuat kata baru eh. Saya uh, tahu yang berhormat Memang ialah juga mantan Menteri Undang-Undang dan Yang Mohd juga pernah bertanggungjawab di segi parlimen. Yang Mohd memang tahu bahawa soalan parlimen ni saya kena jawab soalan yang ditanya. Soalan yang Yang Mohd tanya saya ialah berkenaan dengan status terkini cadangan pemisahan kuasa peguam negara dan pendakwa raya. Itu saya dah jawab langkah-langkah yang akan kita ambil. Yang mana Yang Mohd cakap tentang isu kes yang baru-baru ini Yang Mohd memberikan kes dalam kes JAC kenyataan dan sebagainya. Jawapan saya di sini di sini rekod semuanya subjudis masih dalam perbicaraan. Dan jadi saya rasa tidak adil untuk saya memberi komen. Berkenaan dengan isu integriti, bukan saja peguam negara tetapi sesiapa yang memegang jawatan. Sama ada di pihak kerajaan ke bukan kerajaan dalam elemen politik tetapi jawatan-jawatan tertentu. Elemen integriti ialah elemen yang memang terpakai pada semua pihak. Itu sebabnya bagi pihak kerajaan madani, bila nak bercakap tentang isu dengan izin transparansi dan accountability, Selain daripada mempunyai struktur-struktur yang ada sekarang dalam beberapa jawatan kuasa, kita juga mahukan contohnya seperti isu kewujudan akta FOI, Freedom of Information. Diikuti pula dengan akta whistleblower dan juga dengan kewujudan ombudsman. Ini semua adalah struktur-struktur yang akan dapat membantu tentang elemen-elemen integriti yang mana memberikan rakyat hak dan peluang untuk menyuarakan tentang beberapa isu yang mereka kendaki. Tetapi bila bercakap tentang peguam negara, saya sebut dalam jawapan saya bahawa pemisahan itu mesti dilakukan di segi struktur iaitu perlembagaan. Sebab dalam perlembagaan kita, kita hanya merujuk kepada satu individu yang dipanggil peguam negara. Berkenaan sama ada anggota kabinet memegang jawatan peguam negara bila, bila dipisahkan, uh, terpulang kepada keputusan dasar menteri-menteri uh, kabinet tetapi apa yang kita nak lihat ialah saya nak rujuk kepada kenyataan uh, media oleh Yang Berhormat Kota Baru sendiri baru-baru ni. Saya rasa pada bulan Mac 2025 yang Berhormat sendiri selaku mantan Menteri Undang-Undang telah mengatakan bahawa pemisahan ini dilihat sesuatu yang baik. Sebab selalunya bila bercakap tentang peguam negara, dilihat dalam kapasiti menasihati kerajaan. Berbeza dengan pendakwa raya yang dilihat sebagai profesional Prosecutor dengan izin. Itu sebabnya yang berhormat juga telah mengatakan bahawa contoh yang paling dekat ialah penasihat undang-undang di peringkat negeri. Penasihat undang-undang di peringkat negeri menasihati kerajaan negeri dan dia kadang-kadang duduk dalam mesyuarat ESCO atas jemputan. Dan isunya sama ada kita nakkan supaya uh, peguam negara itu datang ke parlimen. Sudah tentu peguam negara datang ke parlimen kena menjadi seorang Ahli parlimen sama ada seorang senator ataupun seorang uh, ahli parlimen. Itu kalau kita kena datang ke parlimen. Tapi hari ini yang Bumat pun sedar dan tahu bahawa peguam negara bagi untuk menjawab soalan, keputusan peguam negara dan seterusnya menteri bertanggungjawab yang menjawab bagi pihak. Tetapi itu bukan keputusan menteri. Jadi saya nak berbalik kepada jawapan saya. Contohnya yang saya cakap tentang isu undang-undang 19 akta-akta lain yang kita kena buat pindaan. Bererti Bukan saja pindaan kepada perlembagaan tetapi pelaksanaan kepada undang-undang lain yang perlu kita buat. Contohnya isu di segi contoh uh, uh, Kanun Tata Cara Jenayah, Akta Taksiran 1948-67, Kanun Keseksaan, Akta Cukai Pendapatan 1967, Akta Kaedah-Kaedah Mahkamah Rendah 1955, Akta Keterangan 1960, 1950, Akta Mahkamah Kehakiman 1964, Akta Mahkamah Rendah 1948, Akta Immigration 1959, 1967, Akta Kesalahan-Kesalahan di Luar Negeri 1976, Akta Cukai Keuntungan Harta Tanah 1976, Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952, Akta Organisasi Antarabangsa Keistimewaan dan Kekebalan 1992, Akta Kanak-Kanak 2001, Akta Pencegahan Perubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Kegarasan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, Akta bantuan bersama dalam perkara jenayah 2002, akta anti perdagangan orang dan anti penyeludupan migran 2007, akta Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman 2009, akta perlindungan saksi 2009. Jawapan saya tangsi p Ketua, Kerajaan Madani bukan kerajaan yang retorik. Hanya cakap Berbeza dengan Yang Berhormat masa menjadi Menteri Undang-Undang tahun 2020 bercakap tentang Jawab pemisahan kuasa Jawablah soalan Menteri Undang -Undang jangan melelong-melelong. Melelong. You Itu are playing dengan kami. kami cakap, kami buat. Jawab soalan. Dia tak buat. Jadi dia berani. Soalan saya senang saja. Jawablah. Jadi tak nak jawab, tak jawab. Cukuplah. Cukuplah. Kami cakap, kami buat. #wewalkthetalk. Please answer my question. Speaker. Saya, saya, dah beritahu Pak, je, je, jap, jap, Ketua, jap. Kalau terang ujap, saya cakap dulu. Speaker sedang cakap. Ah, ha, sudu ujap. Saya tadi baru hengko motor. Yang aku dah nak jalan pelan-pelan. Bapaknya pakai RZ tu yang laju kan ni. Eh. Belum 35 hari lagi tau. Save your energy. Save your energy. Saya harus akui soalan takyudin itu agak panjang. Tetapi sebenarnya yang panjang itu bukan soalan. Yang panjang itu kerana Tak Yudin telah memberikan contoh Beliau telah bertanyakan 3 soalan Yang pertamanya, selepas pemisahan kuasa nanti Adakah Peguam Negara akan duduk dekat Parlimen Sebagai anggota Kabinet? Itu yang pertama Yang keduanya, bagaimana pula kedudukan Peguam Cara? Adakah Peguam Cara ini akan berada di bawah Jabatan Peguam Negara Ataupun berada di bawah Pendakwa Raya? Dan yang ketiganya, soalan ini yang paling utama sekali Yang hendak ditanyakan oleh Tak Yudin Iaitulah tentang iltizam Azrina untuk menubuhkan RCI bagi menyiasat dan juga meledek, mengkaji berkenaan dengan integriti Jabatan Peguam Negara di mana Takyudin telah memberikan dua contoh besar yang pertamanya tindakan Peguam Negara menyorokkan titah addendum yang ini kita semua tahu yang keduanya tindakan Peguam Negara seperti mana yang terkandung dalam minit mesyuarat JAC yang terdah itu Peguam Negara dilihat pada ketika itu cuba untuk mempengaruhi kehakiman dan pelbagai perkara lagi lah yang saya rasa sih tidak perlu ulangkan tetapi anda dapat lihat jawapan Adrina. Dia adalah sedikit menjawab berkenaan dengan adakah pegang negara itu akan duduk dekat parlimen dan sebagainya. Adalah sedikit jawab. Pasal pegang cara itu pula, dia tak jawab lagi masa itu. Mungkin terlupa jawab. Tetapi yang tang RCI itu langsung tak disentuh oleh Azalina. Dia berpusing-pusing sebut pasal akta itu, akta ini, akta itu, akta ini yang tak ada kena-mengena dengan persoalan. Dan akhir-akhir sekali, dia pergi gaslighting. Dia kata masa yang berhormat menjadi menteri dulu pun yang berhormat tak buat benda itulah ini dan sebagainya bla bla bla. Of course, mengamuklah kawan. Dia kata jawablah soalan aku tu tak payah nak berpusing-pusing. Yang engkau tak boleh jawab satu hal lah. Cakaplah saya tak pasti tentang perkara itu tetapi saya akan maklumkan. Tapi itulah. Azlian memilih untuk berpusing-pusing tak nak jawab soalan dan seterusnya cuba untuk gaslight nak menyerang pula. si Qudai Hassan ni masalahnya. Dan ini memang perangai madani lah tuan-tuan dan pemerintahan. Bila mereka ini diasak dan bila mereka ini tak dapat nak cari keluar, mereka akan gaslight, menyerang ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional menyebabkan Dewan akan tertumpu kepada perbalahan dan pertikam lidah itu. Tidak lagi tertumpu kepada soalan yang tidak dijawab. Samalah macam Anwar Ibrahim dahulu. Ketika dia asap berkenaan dengan subsidi RON95 dan sebagainya, tiba-tiba Anwar kata, oh Muhyiddin pun menyokong orang-orang asing ini dapat subsidi RON95. Anda tak buat homework ke? Itu ketua anda cakap sampai menimbulkan kekecohan, sampai menimbulkan perbalahan, hinggalah berlaku perbalahan dekat luar dewan sampai sekarang ini tak selesai-selesai. Memang klasik perangai madani, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita asal dengan soalan berdasarkan kepada kenyataan mereka sendiri, mereka tak mampu untuk menjawabnya dan bila mereka tak mampu, mereka akan berpusing, pusing, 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 pusing sampailah beban kesalahan itu seolah-olahnya nak diletakkan ke atas ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional. So, soalan yang saya nak tanya siapa kerajaan, siapa pembangkang sekarang masalahnya kan. Biasanya, pembangkang yang akan cari salah kerajaan. Bukan sebaliknya. Tetapi perangai madani ini, daripada kepala sampai lelaki Eko, memang mereka ini pula yang mencari salah pembangkang. Nak guess like, eh dulu kau macam tu, eh dulu kau macam ni. Dulu-dululah. Anda kata kalau mereka ketika menjadi kerajaan buat perkara yang tak elok ataupun gagal menunaikan janji, dan anda ketika menjadi kerajaan, anda kenalah tunai tunaikan janji. Anda janganlah, oh dulu teruk, so takkan kena kutuk aku masalahnya adakah kau nak majlis seteruk dulu anda kata kalau betul dulu itu teruk nampak tak kat situ macam tak gunalah anda kata kalau oh dulu teruk so aku pun tak ada masalah lah baik tak boleh tukar kerajaan masa itu sekurang-kurangnya bahawa Perikatan Nasional perkembangan ekonomi kita terbaik di rantau Asia Tenggara sekurang-kurangnya bahawa Perikatan Nasional minyak merasalah juga sampai RM1.75 nampak tak kat situ tuan-tuan dan boskan tetapi tak apalah sekarang ini yang jelas dan nyata Azalina tidak mampu untuk menjawab soalan oleh Takiuddin berkenaan dengan iltizamnya sendiri untuk menubuhkan RCI bagi menyiasat integriti Jabatan Peguam Negara seperti mana yang dijanjikan berulang kali. Tapi apalah yang kita nak expect dari kerajaan ini tuan-tuan dan bos klan? Dah namanya kerajaan Madani kan? Of course lah Madani ini maksudnya kutu babi dalam bahasa Jepun. So memang segala-galanya macam kutu babi. Betul atau tidak? Bagi sahabat kepalanya, ping berpusing. Macam gasing dah <laughs>